ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Amma ba'd Yang dikasih tuan-tuan imam Adi jawatan kuasa Surah wasidik Muslimin muslimat Ustaz-ustaz Ustazah-ustazah Yang dimuliakan Allah sekalian Alhamdulillah bersyukur kita Kerana pada malam ini Dapat berada dalam satu majlis ilmu Taman-taman syurga Mudah-mudahan Keimanan itu Menyubur dengan sebab Mendengar ayat-ayat Allah SWT Seorang sahabat Nabi yang mulia Bernama Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu yang terkorban dalam Perang Muqtah Perang yang sangat bersejarah itu iaitu ketika Nabi SAW telah pun bersabda kepada sekalian umat Islam Aku lantik yang pertama sekali menjadi pimpinan tentera namanya Zaid bin Harithah Kalau Zaid ini mati syahid maka gantikan tempatnya dengan Jaafar bin Abi Talib Kalau Jaafar bin Abi Talib juga mati syahid maka gantikan tempatnya dengan Abdullah bin Rawakha Seandainya Allah bin juga mati syahid Maka terpulanglah kepada kamu untuk menentukan Siapakah yang akan memimpin kamu semua Maka kata-kata Nabi itu merupakan satu kebenaran Seorang demi seorang daripada sahabat-sahabat jeneral-jeneral -sahabat, itu gugur Sebagai syuhada Sehingga Ja'far ja bin Abi Talib Nabi telah menyifatkannya mempunyai Dua sayap beliau terbang dalam syurga dengan menggunakan kedua-duanya kerana kedua tangannya itu ditebas oleh musuh-musuh Allah dalam perangan yang penting itu. Lalu tempat itu akhirnya digalas oleh Abdullah bin Rawahah. Abdullah bin Rawahah ni seorang sahabat Nabi yang sangat alim lagi faqih. Dan beliau sering kali berkata kepada sahabat-sahabat Nabi pada masa itu sa'atan nu'min bi Rabbina. Mari duduk sat, mari duduk sekejap dalam majlis yang akan menambah iman kita kepada Allah. Kerana iman ini sifatnya macam pokok Perlu disuburkan, dibaja, diberi cahaya matahari yang mencukupi, tanah yang subur, barulah dia akan hidup. Maka demikian juga pokok keimanan dalam diri memerlukan daripada seseorang kita usaha yang berterusan agar dia hidup. Maka satu daripada komponen menghidupkan iman dalam diri adalah datang ke banjir senmu, tuan tentuan dimulai oleh Allah sekalian. Mungkin tak kala kita melihat pokok-pokok yang kita tanam di kebun atau di depan rumah itu menjadi layu, kering dan mungkin akan mati. Kita tanya-tanya kenapa ia mati ya? Hujan lebat dah. Cahaya matahari cukup. Rupanya hayuan perosak masuk dalam batangnya, makan dari dalam. Pokok durian yang kuat dan teguh itu pun boleh patah dahannya. Memberikan indikator kepada kita bahawa ia tidak subur lagi. Menunggu waktu untuk ia patah bahan dahan-dahan yang besarnya, kemudian barulah pokok itu menyembah bumi. Maka tuan-tuan mulia kat raksian, memudahkan kedatangan kita ke majlis ilmu sesuai dengan nama Abu Bakar Siddiq, surau ini diberikan. Moga-moga Allah beri kepada kita iman yang kuat macam Abu Bakar Siddiq. Sakhsiah yang sangat mempesonakan itu yang telah membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pernah dikatakan dalam satu hadis ketika Nabi bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, "Tahu tak kamu siapakah orang yang imannya subur, banyak, kuat macamlah bintang-bintang di langit?" Maka jawapan Aisyah radhiyallahu anha kepada Rasulullah, "Tentulah bapa saya wahai Rasulullah." Maka Rasulullah menjawab tidak Umar Imannya sekuat sebanyak bintang-bintang di langit Nangislah Aisyah radhiyallahu anha mendengar khabaran itu Disangkakan bahawa Umar telah mendahului ayah hendanya Di suruh kedudukan di sisi Allah Tiba-tiba Rasulullah telah menjawab Sebenarnya ayahmu punya iman dan juga kekuatan Lebih daripada bintang di langit Wahai Aisyah radhiyallahu anha Janganlah kau sedih Maka sahabat-sahabat Nabi ini kalau kita lihat dalam ulasan para ulama tentang mereka contohnya Imam Az-Zahabi mereka tidak mendahului kita pada panjangnya janggut mereka tak mendahului kita pada besarnya serban tuan-tuan yang dapat pakai serban alhamdulillah mereka tak mendahului kita pun pada jubah yang dipakai tetapi mereka mendahului kita pada keteguhan dan kesungguhan dalam melakukan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala Perundangan pada malam ni tuan-tuan adalah berkaitan dengan satu surah yang pernah turunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam ketika umat Islam menjulang naik dan mereka ketika Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam menunaikan ibadah haji dan itulah haji yang pertama dan terakhir dalam kehidupan Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Surah yang dimaksudkan adalah surah An-Nasr. Al firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wa staghfir Innahu kana tawaba Sadakallahul azim Apabila telah datang pertolongan Tuhanmu dan kemenangan Kamu lihat manusia masuk agama Allah berbondong-bondong Maka bertasbihlah dengan muji Rabbmu dan mohonlah keampunan kepadanya Semuanya dia maha penerima taubat jadi Al Imam An-Nasa'i meriwayatkan daripada Abdullah Ubaidullah bin Ab bin Abdullah bin Utbah pernah sekali Ibnu Abbas berkata kepadaku wahai Ibn Abi Ibn Utbah, apakah engkau tahu surah yang terakhir diturunkan oleh Allah kepada nabinya Jawapan anak muridnya itu ya wahai sepupu Rasulullah Ibnu Abbas ni gelaran orang kepadanya sepupu Rasulullah kerana itu adalah gelaran yang terbaik bila disandarkan kepada manusia unggul macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Eh, macam rumah. sebut baitun, rumah. Tapi ke baitullah, rumah Allah. Ha, kan? Masjid, semua masjid. Tapi sebut masjid as siddiq wah, oh, Masya Allah, hebatnya as siddiq Jadi, disandarkan kepada insan yang hebat, kepada zat yang hebat, maka jadilah satu tempat yang nampak biasa, itu menjadi hebat. Ha, kan, tuan-tuan? Tuan-tuan, makan apa? Lontong Singapura. Lontong mana-mana pun ada. Tapi, sandar pada perkataan Singapura, macam hebat sangat. Eh, tuan-tuan, faham? Macam tak faham malam lapau lah dengar saya. Eh? Baik. Jadi, dalam satu hadis Bukhari dan juga Muslim, satu hari Omar Umar Khattab radhiyallahu anhu mengumpulkan para sahabat untuk berbincang-bincang berusrah lah lebih kurang. Dalam pertemuan tersebut bila semua sahabat-sahabat yang merupakan fuqaha yang hebat-hebat ilmunya, umurnya, pengorbanannya untuk Islam hadir, tiba-tiba yang terakhir sekali Sayyidina Umar jemput adalah seorang budak usia belasan tahun namanya Abdullah bin Abbas yang kita ceritakan tadi radhiyallahu anhuma. Lalu semua orang tua yang ada dalam program mesyuarat itu merasa bertanya-tanya. Lalu mereka pun beranikan diri bertanya kepada Umar Khattab radhiyallahu anhu, "Kenapa pula budak muda ni masuk sekali? Walana minal min al-awladi mithluhu. Kami pun ada anak-anak sebaya dengannya. Biarlah dia pergi main-main. Apa salah dia masuk pula dalam majlis kita orang dewasa?" Ini? Maka Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu berkata kepada mereka, aku nak tunjukkan kepada kamu apa yang ada padanya. Maka sekalian mereka yang duduk di situ termangu-mangu menunggu Sayyidina Umar bincang surah Al-Nasr ini. Idza jaa nasrullahi wal fath. Sayyidina Umar tanya kepada sekalian yang hadir, semua menjawab. Kebanyakannya ada yang mendiamkan diri dalam hadis ini mengatakan demikian. Sebagian besarnya menjawab ini menandakan kemenangan Islam, orang masuk Islam, pembukaan kota Mekah, dan nanti uh, nanti ramailah orang masuk Islam Islam akan menang Semua kebanyakannya jawab begitu Lalu Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu Bertanya ada lagi jawapan lain tak? Mereka mengatakan tidak ada Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu Lantas bertanya kepada anak yang tadi mereka Pelikihkan budak muda ini Belasan tahun ini Dan bertanya kepadanya Wahai Ibn Abbas Apa pandang kamu tentang surah ini? Beliau menjawab hanya satu ayat sahaja Ngatakan ayat ini surah ini menandakan ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah ini memberikan kepada kita satu isyarat Rasulullah akan wafat. Masa tu Rasulullah wafat lagi. Lalu semua yang hadir kat situ tuan-tuan di Makkah sekian semua mereka terkejut, mereka pun terpinga-pinga, mereka pun kebingungan, mereka pun hairan. Mereka pun termenung dan terfikir, ah kenapa macam ni pula ya? Tapi logiklah. Sayyidina Umar berkata Demi Allah aku pun berfikir sama dengannya Menunjukkan kepada sekalian yang hadir itu Kehebatan yang ada pada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu Bahawa beliau ini dengan kejernihan mindanya Mampu berfikir satu benda yang tidak ada dalam fikiran orang-orang lain Ini namanya kebijaksanaan tuan-tuan Jangan kita lupa bahawa Abdullah bin Abbas ini adalah satu figur yang telah didoakan oleh Nabi berkali-kali untuknya. Ha, eh? Jadi Allah bin Abbas ini budak muda ini ketika berada di Mekah lagi ayahnya sering menyuruh beliau pergi jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka budak kecil ini pergi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiap-tiap kali datang jumpa Rasulullah sallallahu rasul mengusap kepalanya, mendoakan untuk <Suluh> Allahumma <-rasulullah> faqihhu fid din wa 'allimhu wa 'allimhu al-hikmah. Eh, doa ini merupakan doa yang banyak riwayat berbagai-bagai variasinya sekali Rasulullah mendoakan Allahumma faqihu fid din wa alimhul hikmata dalam riwayat Nabi berdoa untuknya Allahumma faqihu fid din wa alimhul ta'wil dalam riwayat Imam Ahmad pula mengatakan Allahumma faqihu fid din wa minhu jadi ada tiga bentuk doa Nabi untuknya menunjukkan berkali-kali Nabi mendoakan untuk budak lelaki yang hebat ini daripada keturunan yang hebat ini dan merupakan sepupu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka para ulama mengatakan kewajaran untuk kita juga mendoakan anak-anak kita dengan doa-doa seperti ini. Ha, eh, kadang-kadang anak-anak ni daripada setandan kelapa tak semuanya jadi yang kita nak. Kan? Seorang ustaz anak-anaknya 8 orang, ke-8-8 tak mau jadi ustaz dengan ustazah penat jadi ustaz ustazah malam pun tak balik eh? ingatkan jadi ustaz je susah jadi doktor pun susah juga berapa ramai doktor yang anak-anaknya pun tak nak jadi doktor ayah ni tak ada life dia kata kan jadi tuan-tuan hati dan dikasih ni pilihan masing-masing lah jadi bila menceritakan tentang kehebatan anak-anak pada zaman sahabat ni kita jangan terlupa bahawa Quran dan juga hadis turut menceritakan di kalangan mereka yang hebat yang mustaqim ada juga yang munharif Mustaqim ni maknanya Dogri apa dia Lurus ha, Ikut apa ayah mak suruh dia buat Tapi ada juga yang tak begitu Kan itu hebatnya Islam Bila Islam yang merawat masalah manusia 1400 tahun tempohnya ini Membekalkan kepada kita banyak Bukti Ada yang hebat Tapi ada yang Kecundang Yang kalah Yang tewas Maka kita baca surah Nabi Yusuf Surah Yusuf itu menceritakan Abang-abangnya cuba untuk membunuhnya menolak ni jatuh dalam pergi buta sebenarnya mereka pernah fikir oh ketuluh bunuhlah Yusuf itu tapi ada yang mengatakan tak patut bunuh tolak jatuh dalam pergi lah biar dia tak ada masa depan biar ayah lupa pada dia mana sejahat-jahat anak yang ada pada hari ni tak adalah anak yang nak menjahanamkan adiknya cuba untuk membunuh adiknya kan tuan-tuan setakat dia isap rokok mungkin dia try isap, vape agaknya Okay? Tuan-tuan ni -tuan Jadi kita kena realistik Kerana Quran membawa kepada kita banyak dimensi Banyak perspektif Maka kembali kepada kisah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ini Dia mendapat gelaran daripada Nabi Turjumanul Quran Dia adalah pentafsir kepada Al-Quran Habrul Ummah dipanggil juga dengan nama Lautan bagi umat ini Jadi Abdullah bin Abbas dalam Peristiwa ketika Sayyidina Umar memanggilnya itu Sayyidina Umar menjemputnya Untuk hadir dalam program tersebut Maka Abdullah bin Abbas berkata ayat ini menunjukkan kepada kita Rasulullah akan wafat. Kenapa pula begitu ya tuan-tuan? Kerana kalau kita teliti ayat ini idza jaa nasrullahi wal fathu bila datang pertolongan Allah dan juga kemenangan berarti dekat dengan ajalmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana mission completed. Mission misi dah sempurna. Kerja engkau dah selesai. Bila kerja engkau selesai wahai Muhammad macam juga Nabi-Nabi sebelummu mereka akan dipanggil pulang oleh Tuhan Hakikatnya Allah beri kepada Nabi-Nabi ini pilihan Sama ada untuk kekal hidup ataupun kembali Maka semua mereka mengatakan Rafiq ala Kami nak kembali kepada Allah Wahai Jibril Wahai Jibril datang memberitahu kepada Nabi-Nabi ini bila ajal mereka dekat mereka dia beri pilihan sama ada untuk stay ataupun untuk wafat. Semua mereka pilih untuk kembali kepada Allah SWT. Kalangan para ulama ada yang mengatakan bahawa Nabi Khidir masih hidup lagi Tapi para muhadithin menolak Mengatakan semua Nabi telah pun diwafatkan oleh Allah Kalau Nabi Khidir ada pada masa ini Tentulah beliau akan tampil bersama-sama untuk menyokong dakwah Mustahil dia duduk diam di ya, Buat benda-benda yang tertentu tanpa menampilkan dirinya Kata para ulama hadith Mereka mempunyai hujah-hujah yang kuat jadi bila mengatakan demikian Setelah datang kepada kepada kita kata Sayyiduna um Khathab radhiyallahu anhu ini ayat menunjukkan kepada ajal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila datang ayat ini idza ja anasullahi wal fathu datang kemenangan daripada Allah dan pembukaan pembukaan kota Mekah. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kamu melihat manusia masuk Islam itu beramai-ramai. Maka ketika Ibn Abbas membacakan ayat ini lagi sekali kepada anak-anak muridnya pada masa itu matanya sudah buta. Ibn Abbas ni umur dia tuan-tuan 80 tahun lebih ketika meninggal dunia. Dan Ibn Abbas menuju hari-hari tua banyaknya menangis, banyaknya bangun malam bertahajud menangisi hari-harinya dosa-dosanya pada Allah sampai buta matanya tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Setengah riwayat mengatakan Allah bin Abbas ni masa kecil dia datang ke rumah Nabi, ayahnya suruh hantar barang Ibn Abbas ni menemui Nabi ada tetamu di sisinya Dan dia pun pulang kepada ayahnya berkata wahai ayah anda tadi saya datang ke rumah Nabi Rasulullah ada tetamu kat rumah Rasulullah Jadi saya pun tak bagilah barang ni Tak jadi nak bagi, tak nak ganggu Konsentrasi Nabi dengan tamu Ayahnya bertanya siapa yang uh, Kau nampak siapa tamu itu wahai uh, anakku Allah bin Abbas menjawab nampak macam pak cik Dihyatul Kalbi. Ada seorang sahabat Nabi namanya Dihya Al-Kalbi daripada bangsa Kalb. Dihya Al Kalbi ni seorang sahabat Nabi yang segak, tinggi, handsome orangnya. Eh, rambutnya, penampilannya memang hebat. Dia ketua kabilah. Maka Allah bin Abbas berkata kepada ayahnya, "Wahai pak ayah, saya nampak ada tamu datang jumpa dengan Rasulullah. Maka saya tak jadi bagi ni barangnya. Nanti kalau dia dah balik dia saya datang balik semula." Ayah tanya siapa yang kau nampak? Pak Cik Dihyah kata. Begitulah agaknya. Maka bila petang pak, ayah ini pergi berjumpa dengan Rasulullah wa alaihi wasallam tadi saya suruh anak saya hantar barang ni, anak saya kata nak Allah kata ada tamu di rumahmu. Siapa yang siapa yang dia nampak? Rasulullah tanya kepada Al-Abbas ini. Pak Cik Nabi ni. Pak Cik Nabi menjawab Rasulullah dia kata nampak Dihyah yang datang. Nabi menjawab itu bukan dihya itu malaikat Jibril datang bertemu dengan aku jadi Ibn Abbas ini bertemu dengan malaikat beberapa kali melihat malaikat datang bertemu dengan Rasulullah SAW dalam rupa para manusia ketika orang lain semua tak perasan eh? jadi kata Nabi SAW kepada ayahnya Al-Abbas itu Abdullah ini hari tuanya nanti dia akan buta dan itulah yang berlaku jadi dalam pentafsiran di sini tuan-tuan, Allah menjelaskan kepada kita Kamu akan lihat manusia datang masuk Islam berbondong-bondong Kalangan mereka dipanggil sebagai Ashabiqun Al-Awwalun Yang kita baca surah Al-Waqi'ah Itulah orang yang Ashabiqun Al-Awwalun Yang mula-mula masuk Islam Yang mengalami kesusahan Antaranya Khabab bin Al-Arat radhiyallahu Anhu Arda Khabab ni ceritanya sangat uh, sayu, menyayukan hati beliau ni berasal daripada keturunan orang Arab tapi dalam perjalanan dia dengan kabilahnya tak ada tawan akhirnya diperdagangkan sebagai sebagai manusia hamba abdi tangan ke tangan hingga jatuh ke tangan seorang perempuan yang sangat kaya di Mekah bernama Ummu Anmar Ummu Anmar ni punya seorang adik lelaki namanya Siba mereka ni musuh Allah musuh Rasulullah tuan, -tuan. Bila khabar bin Al-Arab ini mendengar Rasulullah membawa Islam, hatinya lunak, lembut, masuk Islam dia bekerja dengan Ummu Anmar sebagai seorang pembuat baju besi, pedang dan sebagainya kemahirannya macam Nabi Dawud membuat pakaian besi khabab ni tuan-tuan bijak, buat cantik teliti ha, kan kita kadang-kadang melihat sebelum ni ini. orang Bangladesh niaga kedai jahit di tempat kami di Sungai Buloh tuan-tuan Bukan nak promosi dah tak ada pun kedainya sekarang Tapi orang Bangladesh ni buka kedai Kita tak tahu bila dia tutup Sentiasa buka Pukul sebelah malam kita datang buka lagi Pukul tujuh pagi masih dah buka Ya Jahitannya pun kemas Harganya pun reasonable Perempuan laki hantar baju semua Siap dalam tempoh yang dijanjikan Ramailah orang datang tapi masalahnya dia bukan warga tempatan sajalah. Tapi ada sebahagian daripada orang kita buka kedai jahit, amalan kerja yang sangat mulia. Imam Abu Hanifah pun menjual kain dulu. Jangan kita pandang kerja ni remeh kan tuan-tuan. Tak ada baju, tak beraya kita tuan-tuan. Tapi orang kita bila buka kedai, kita pun tak tahu bila dia buka, bila dia tutup kita pun tak tahu. Yang bangla ni kita tahu bila dia tutup orang kita ni kita tahu bila dia terbalik ya tuan-tuan ni kalau dia buka kedai versi grill pun jaya, buatannya kemas ya dia belajar dengan orang, -orang Cina ya. hasilnya sangat mem memberangsangkan output outcome nya tapi kadang-kadang orang kita buat amat menyedihkan nak buat macam mana tuan-tuan ni kembali pada cerita khabab bin Laraj yang tadi seorang yang bijak dan uh, muaskan hati bosnya buat pedang buat baju besi cantik kemas dan ummu anmar ni mengaut keuntungan luar biasa sampai ramai orang nak beli dia pun ummu anmar tidak mahu menjualnya bijaknya khabab ini buat kemas cantik ha? finishingnya kemas bila Islam datang rasulullah kembangkan Islam Rasulullah berdakwah, dia masuk Islam maka ummu anmar ni marah bukan kepalang tuan-tuan kerana hamba dia masuk Islam dia dengan adiknya bernama Sibak Sibak ni maknanya binatang buas tuan -tuan. orang Arab nama-nama mereka dipakai nama-nama yang menakutkan orang eh? Zib Kilab Fahad Fahad maknanya burung hantu kan kan Namir Harimau Asad Singa kerana kalau nak pergi pegang nama-nama seperti itu akan menggerunkan musuh Wah, ha? kabilah kabilah singa datang kabilah burung hantu datang mereka memasukkan rasa takut pada musuh-musuh dengan cara macam tu. Tapi nama pekerja-pekerja dia nama-nama yang lembut. Zaid, Salim, Aslam, ha? Khabab. Jadi nama-nama yang lembut. kerana nak panggil pekerja mestilah nama yang apa baguslah. Kan? Takkan nama pekerja ganas pula macam nama bos. Maka dia dengan adiknya bernama Sibaq yang memang perangai dia macam binatang buas tuan-tuan mereka telah pun memukul tak cukup pukul dengan api yang membuat pedang membuat baju besi itu disterikanya badan khabab bin Arab di tengah-tengah padang pasir tuan -tuan. Ya, setengah riwayat mengatakan lebih kejam daripada apa yang berlaku kepada Bilal bin Rabah radhiyallahu an khabab ini dia orang Arab tapi dia jatuh ke tangan orang macam Nabi Yusuf lah dia orang merdeka tapi akhirnya jadi hamba dan akhirnya dia pedagangkan jatuh ke tangan perempuan ni perempuan ni sayang dia tapi bila tahu dia masuk Islam melakulah kiamat ke atasnya dia pun memukul budak ini tak puas pukul disetrikanya badan budak ini tengah padang pasir khabar arad ini tuan, tuan ketika dia dibaringkan di atas padang pasir diikat ke tangan dan kakinya disetrika badannya itu dinyalakan api di bawah badannya sehingga yang memadamkan api yang membakar badannya di bawah, bawah badannya itu adalah lemak-lemak yang turun daripada badannya itu tuan -tuan. ini kisah dikemukakan oleh Al-Imam Ibn Hajar dalam kitabnya Al-Isabah sehingga selangkanya nampak tuan-tuan kulitnya habis hangus kulitnya meleco ketika Umar Khattab radhiyallahu anhu menjadi khalifah maka Saidina Umar Khattab radhiyallahu an telah pun bercerita tentang orang yang masuk Islam lebih awal daripadanya dan Saidina Umar teringat Khabab dipanggil Khabab di depan dibuka baju menangis Saidina Umar melihat badannya dia tak pernah tunjuk pada orang tapi kena Saidina Umar minta dia pun keberatan dia tak mau tunjuk lah tak mau tunjuk lah takut tak ada pahala nanti tak ikhlas pula saya nak minta dia buka kan saya nak nangis melihat ya inilah uh, golongan yang masuk Islam di awal dengan kesahan kepayahan tapi bila Islam menang semua orang masuk di kalangan mereka merupakan munafikun di kalangan mereka masuk kerana terpaksa di kalangan mereka masuk kerana malu di kalangan mereka masuk kerana baka Maka itu yang Allah gambarkan di sini Afwaja Kata Ibn Abbas Kata Ibn ayat ini Kamu lihat orang masuk Islam Ketika Islam gemilang Cemelang Berbondong-bondong ramai ini Nanti ketika umat Islam lemah Sebagaimana mereka berbondong-bondong masuk Islam Mereka juga akan berbondong-bondong keluar dari Islam Maka menangis semua orang yang mendengar tafsiran tersebut Karena ayat di sebalik Yang tersirat kat sini Ada unsur eh ihtibak eh Ihtibak ni ada satu benda yang dihazafkan tapi kita dapat fahami melalui ayat ini menunjukkan bahawa akan tiba waktu nanti orang akan keluar daripada Islam beramai-ramai macam pada peringkat awal mereka masuk Islam beramai-ramai kerana pada masa itu sebut Islam tanda kemenangan tanda kekayaan kerana harta melimpah ruah masuk pada masa itu tapi bila Islam umat Islam menjadi lemah maka kepimpinan berlari kepada orang lain ramailah di kalangan mereka yang murtad kalau tak murtad pun jadi munafik jadi penentang-penentang Islam kata Abdullah bin Abbas lanjutan pada ayat ini jadi tuan-tuan dalam ayat yang Allah SWT turunkan ini wa ra'aitanna sayadkhuluna fi dinillahi afwaja manusia masuk Islam beramai-ramai fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba maka bertasbihlah kamu dengan muji Tuhanmu sebanyak-banyaknya dan mohonlah keampunan kepadanya sesungguhnya dia maha penerima taubat jadi tuan-tuan ya, dalam ayat ini kata setengah para ulama ia turun berkaitan dengan kemenangan Islam pembukaan kota Mekah. Dan ketika berlaku pembukaan kota Mekah Nabi telah pun sembahyang sebanyak 8 rakaat. Pada waktu itu waktu duha setengah mereka mengatakan Nabi sembahyang duha. Setengah mereka mengatakan tidak disyariatkan pada jeneral yang membuka sesebuah tempat untuk sembahyang sunat 8 rakaat. Sama ada 8 rakaat itu sekali salam ataupun 8 rakaat 4 kali salam. Dua satu salam dua rakaat salam dua rakaat satu salam ini antara sembahyang-sembahyang sunat yang jarang-jarang kita faham tuan-tuan di mulia kalau sekalian kerana ia tidak berlaku pada zaman kita itu juga ada sembahyang sunat yang disyariatkan kalau kita nak dibunuh ha, kita mohon kepada Allah lah selamat daripada ujian seperti ini ada sembahyang sunat yang disyariatkan kalau kita nak dibunuh ada sembahyang sunat yang disyariatkan ketika berlaku pembukaan ada sembahyang sunat yang disyariatkan bila kita nak pergi musafir ada semangat sunan yang disyariatkan yang digalakkan bila kita dapat satu berita kebaikan. Macam sujud syukur namanya eh. Jadi uh, setengah orang mengatakan setengah para ulama tafsir mengatakan salat itu salat al fatih Salat sunat kemenangan. Mereka mengungkapkan kerana pada waktu Nabi membuka Kota Mekah Nabi telah melakukan sembahyang itu sebanyak 8 rakaat yang saya jelaskan tadi. Sama ada 4 kali salam ataupun 1 kali salam saja. Mana 8 rakaat itu tanpa tahiyat awal. Ya. Jadi ini juga yang telah dilakukan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas ketika beliau membuka kota-kota besar di Parsi. Sa'ad bin Abi Waqqas ni salah seorang daripada As-Sabiqun Awalun awwalun 10 orang yang mula-mula masuk Islam. Tuan-tuan ingat tak nama-nama mereka tuan-tuan? Ni masih tuan-tuan sikitnya cantik. Tak ada gantung nama-nama sahabat Nabi. Kalau kita pergi ke Turki, Osmania, kerajaan Islam Osmania itu satu kerajaan yang berkat tuan-tuan kerana kalau tak berkat macam mana Nabi boleh mengatakan yang membuka Konstantinopel itu seorang yang hebat daripada keturunan Uthmaniyah kan Tonton macam tak pernah dengar aja ha. Ya kalau kita pergi ke masjid-masjid di Turki bukan saya nama Allah Muhammad tak besar nama nabi dan para sahabat nama sahabat-sahabat Nabi Abu Bakar Umar Uthman Ali, lagi siapa? Abdul Rahman bin Auf. Talhah bin Ubaidillah. Abu Ubaidah Al-Jarrah. Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'id bin Zaid. Dengan siapa yang ke-10? Zubair bin Al-Awwam. Kata para ulama mengingati 10 nama sahabat ahli syurga yang mula-mula masuk Islam ini adalah sunat muakkad. Macam hukum kita semayang sunat lepas maghrib tadi Macam kita semayang sunat lepas isyak nanti Itu sunat-sunat mu'akkad Maka di samping sunat-sunat mu'akkad Sunat mu'akkad ingat nama sahabat ahli syurga 10 orang ha, Itu sebab kalau kita pergi ke Turki Habis tiang-tiang ni semua gantung nama para sahabat Supaya mereka tahu inilah dia orang yang Sangat besar peranannya dalam Islam Mereka adalah mata rantai yang membawa Islam itu kepada aku supaya kita kenal dan cinta kepada mereka faham tuan eh jadi Sa'ad bin Waqas ini adalah seorang yang masuk syurga antara yang awal punya banyak kisah dalam Islam seorang yang mustajab doanya beliau juga ketika membuka kota-kota di Parsi beliau akan semayang sunat dalam rakaat beliau berkata aku ikut Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam ah yeah? ya jadi tuan-tuan ni mulia umpamalah contoh kan kita peniaga dapat close satu penyaga, satu peluang yang besar dapat take over company orang lain semainlah sunnat ni tuan-tuan kan anak kita buat uh, belajar accountancy di tempat terkemuka tak ramai orang yang lulus dengan cemerlang dia lulus dengan jaya dan cemerlang ni semainlah sunnat macam nabi kita sallallahu alaihi wasallam faham ha tanda kemenangan kegembiraan keseronokan setengah mereka mengatakan ni semayang sunat duha sebenarnya kerana Nabi buat pada waktu duha setengah mereka mengatakan tidak ia khusus untuk tanda syukur kepada Allah ha? faham? kita menanti kelahiran cucu yang pertama anak kita kahwin cucu yang pertama Alhamdulillah dengar suara dia doktor pun kata sihat normal Okey semayang sunat sebelum kita buat akikah dia sebelum kita cukur dia sebelum kita nama tanda bersyukur pada Allah atas nikmat yang besar ini eh? Baik. Jadi uh, sedangkan pentafsiran yang diberikan oleh Ibn Abbas dan Umar radhiyallahu anhu bahawa surah ini memberitahu Rasulullah tentang roh baginda yang mulia. Dan dia memberitahu jika kamu wahai Muhammad telah berhasil membuka kota Mekah iaitu kampung Musni yang dahulu mereka mengusirmu keluar dari situ. Nabi cinta pada Mekah sebenarnya tuan-tuan. Tapi bila Nabi buka kota Mekah, Nabi telah berkata dengan sedihnya, "Laula anna ahlaki Akhrajuni ma akhrajtu Wahai Mekah, sungguhnya engkau lah semulia-mulia di tempat di muka bumi Engkau tempat yang paling Allah sayang kepada Tapi oleh kerana penduduk ini pernah menghalau aku Keluar Maka aku pun keluar daripada mu, wahai Mekah Sebenarnya Mekah adalah tempat yang sangat Aku cintai, kata Nabi kita SAW Kalau orang tanya Permukaan bumi yang paling mana yang paling mulia di sisi Allah, tuan-tuan Jawapannya Mekah lah tapi kalau jawab tanah mana yang paling mulia di permukaan bumi? Jawapan para ulama, secara jumhur ulama berkata tanah yang paling mulia adalah tanah di mana Nabi kita dikebumikan dekat situ. Faham? Tanah permukaan bumi yang paling mulia of course muka. Tapi kalau merujuk kepada tanah tanah tempat Nabi yang Sallallahu Alaihi Wasallam dikebumikan itulah tanah yang paling mulia di atas muka bumi. Eh, itu kata para ulama. Jadi ketika engkau telah berjaya mengembalikan Mekah itu kepada Islam wahai Muhammad maka bersiap-siaplah engkau untuk kembali kepada aku. Banyaklah ulama mengucapkan tasbih dan juga istighfar. Tasbih ni ucapnya Subhanallahil Azim, Subhanallah wa bihamdih. Dan istighfar, Astaghfirullahal Azim, Astaghfirullahal Azim. Innahu kana ka tawwaba, sesungguhnya dia adalah Maha Penerima Taubat. Baik, eh, terakhir yang saya nak sebut daripada surah An-Nasr ni tuan-tuan adalah bila Allah menurunkan ayat ini fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba maka bertasbihlah kamu dengan muji Tuhanmu dan mohonlah keampunan kepadanya sungguhnya dia maha penerima taubat maka al-Imam Bukhari meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha ketika turunnya ayat ini maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun kerap mengucapkan subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli kata Abdullah bin Umar pula Abdullah bin Abbas seorang seorang lagi Abdullah bin Umar anak kuda Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu an beliau berkata aku mendengar nabi menyatakan Allahumma ghafirli ni subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli ni berkali-kali berpuluh-puluh kali berpuluh kadang-kadang ketika duduk nabi nak bangkit tu je dah berapa berapa banyak nabi ucapkan sallallahu alaihi wasallam kerana mengerti memahami message yang dikemukakan daripada ayat ini dekatnya ajalmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam justru banyakkanlah ulama mengucapkan tasbih kepada Tuhanmu itu sebab tuan-tuan dalam hadis yang lain uh, kalau kita perhatikan satu uh, lafaz daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu siapa yang duduk dalam majlis kemudian banyaklah perkara-perkara lara yang mungkin diungkapkan diucapkan maka janganlah dia beredar daripada majlis itu Melainkan dia mengucapkan Kafaratul Majlis ha, Berpandukan kepada Ayat ini Menyuruh Nabi kita Untuk Nabi yang tidak berdosa langsung Itu pun disuruh bertasbih Dan minta kepada Allah keampunan Ini kan pula kita Nabi pernah pesan kepada kita Kalau kamu duduk dalam satu majlis Banyaklah Kamu punya larat Kamu punya uh, uh, akta, Kamu punya banyak perkara-perkara larat Yang kamu ungkapkan Maka ucapkanlah sebelum beridah Subhanakallahumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت، وأتوب إليك، أستغفرك وأتوب إليك. ini تسوي كفارة. yang kita ungkapkan. tuan tuan tahu kan? ikut أشهد أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك bila kita ungkapkan tasbih ini di hujung majlis maka semua dosa yang berlaku dosa kecil yang berlaku dalam program kita itu diampunkan Allah walaupun ia sebanyak buih di lautan Aa, ya para sahabat bila mendengar pesan Nabi ini mereka tambah satu lagi ini dipanggil sunnah para sahabat sunnah ini bukan sunnah Rasulullah saja sunnah para sahabat pun disuruh kita untuk ikut adu alaiha bin nawajiz macam hari Jumaat ni Imam mengumandangkan azan uh, Muazzin mengumandangkan azan dua kali Nabi buat sekali saja Tapi Sina Osman yang ajar ada azan yang kedua tu Kan? Maka kita ikut Kerana itu merupakan sunnah para sahabat Bukan sunnah Nabi saja yang kita ikut Sunnah para sahabat pun kita ikut Macam Sina Umar telah mengumpulkan orang Islam Untuk menaikan salat Tarawih berjemaah Itu sunnah para sahabat namanya Maka para sahabat bila mendengar Kepentingan tasbih ini untuk dibacakan mereka turut membacakan bersama dengan tasbih ini surah wal asr itu sebab orang baca begitu mari kita tamat ke majlis dengan baca surah wal asr dan tasbih kafara kan sebenarnya yang baca surah al asr ni para sahabat bukannya Nabi SAW kata Muhammad Ali As-Sabuni pak tafsir yang terkemuka itu dan kita tafsirnya Safatut tafasir telah menjadi rujukan dalam amalan para sahabat mereka mengakhiri majlis mereka dengan baca tasbih kafarah dan juga suratul asr atas Tasbih kafarah ikut Nabi. Wal azri itu untuk mengingatkan diri mereka sendiri terhadap peluang-peluang potensi diri untuk rugi dalam hidup ini. Jadi kena ingatkan selalu lah. Jadi tuan-tuan setakat ini saja dulu untuk kuliah kita pada malam ni. Semoga surah yang pendek ini memberi kesan yang dalam kepada kita. Ya, sebagaimana Islam datang bawa kemenangan, Islam juga akan ditinggalkan oleh orang Islam. Mereka buat kajian. Sebenarnya semua manusia macam tu. Kita dahulu kuat, sihat, masuk umur 40-an, badan pun lemah-lemah, lenguh-lenguh angin entah dari mana datang kita pun tak tahu dalam badan betul ke kan, doktor? mana tak angin ni? Ha, datuk, doktor macam mana? tiba-tiba angin banyak dalam badan kita, mana tak angin ni? jadi Allah mengirim tanda-tanda tertentu untuk kita sedar jadi macam itulah bila kita sampai di climax ya, selepas itu akan berlaku penurunan itu juga dalam perniagaan pun Perniagaan itu maju Kerana bapak itu sendiri kehidupan susah Maka dia bekerja struggle Ya yeah? Dia bangga dia kata Saya build company ni pada scratch yeah. Tapi tiba anak dia Anak dia mengerti tak pengorbanan yang dia buat dulu-dulu Anak dia tengok dah senang Bapak pula tak nak Mudah tak nak susahkan anak Belikan masing-masing kereta-kereta yang hebat-hebat kereta -kereta Kesian anak, -anak pergi college Susah naik bas Belikan kereta Anak itu tak pernah rasa susah Macam itulah tuan-tuan Kehidupan Sunatullah kata Ibn Khaldun Semua benda Termasuk kerajaan ke Manusia ke Perniagaan ke Dia akan melalui Kef macam tu tuan-tuan Dia naik Lepas tu dia akan Turun Eh Jadi Ayat ini menceritakan tentang Keadaan umat Islam Mereka meningkat naik pada zaman Nabi Zaman para sahabat Kuat, teguh, kukul Lepas tu menurun Ah ha, ya yeah? Jadi inilah dia tuan-tuan yang dimulakan Allah Dalam kehidupan tak terasing Maka kita akan turun macam mana sekalipun Seorang berkata saya orang penting dalam satu organisasi Tanpa saya syarikat ni tak boleh berjalan Ya Ya betul kau Ada beribu-ribu orang lebih qualified daripada kau tau Kerana kau duduk di satu tempat itu sebagai bos besar orang Kalau kau tak ada syarikat tak berjalan Ramai lagi orang yang mempunyai kemampuan lebih daripada dirimu yang kamu tidak perasan sebenarnya. Jadi, tuan-tuan bersedialah kita untuk menuju kepada tahap ini dalam hidup, pada umur kita, pada syarikat kita, pada uh, kemewahan yang kita ada dengan banyak ingat pada Allah dan membalikan segala nikmat itu kepadanya. Ya, jadi mudah-mudahan uh, kita dapat amalkan tasbih kafaratul majlis tadi, selalu jumpa dengan anak-anak dalam majlis kita. Kalau kita tak pernah buat, lepas ni jangan malulah untuk buat. Perubahan Ha, kan kita menge chair meeting board pun kita cakap kita ajar orang ok orang tak tahu mungkin orang tak perasan jangan malu untuk melakukan kebaikan kerana kebaikan itu terlalu mulia untuk ditinggalkan ya jadi setakat ni saja dulu untuk peringatan pada malam ni mudah-mudahan surah ini melengkapkan perspektif hidup kita terhadap sunatullah dalam hidup semua benda akan berakhir supaya engkau sedar wahai manusia betapa hinanya dunia ini di sisi Allah SWT kalaulah kalau كانت لو كانت الدنيا تعدل جناها بعوضه Ma, kalaulah dunia ini sama dengan nilai se -se sebelah kepak nyamuk tidak akan minum ma shariba kafirun sharbatamain ah seorang kafir pun Allah tidak akan bagi diminum walaupun setitis air seteguk air Allah tak akan minum kalau dunia ini punya nilai di sisi Allah seperti uh, sehelai kepak nyamuk. Lau kana dunia tak dulu ba'udha ma kafiran syarbata Kalaulah dunia ni punya nilai macam sebelah kepak nyamuk, dalam hadis mengatakan sebelah kepak nyamuk aja macam sebelah nyamuk. Allah tidak akan bagi kafir itu minum walaupun seteguk air. Tapi kerana dia tidak ada nilai, siapa yang berusaha dia akan dapat. Maka janganlah kita orang Islam terikut-ikut dengan orang kafir kerana kehidupan semuanya akan berakhir. Ada seorang raja tuan-tuan, Raja ni kaya, kuat, berkuasa Dia boleh hukum orang Orang ni nak dibunuh, ambil tindakan Wancong dia Orang ni bagi dia harta, dia punya keputusan semua dia Orang dengar, raja Satu hari dia menyesali dirinya dengan Kejahatan-kejahatan itu Dia mula sedar, maka dia pun Jumpa seorang alim Ini pentingnya, duduk di mana pun berjumpa lah Dengan ustaz Belajar dari mereka, mungkin ada benda yang kita tak tahu Halal haram Tanya pada Ustaz ni, Ustaz, tolong saya, saya ni zalim sangat macam mana nak rawat diri saya supaya so, saya ingat saya akan kembali kepada Allah semuanya akan berakhir macam mana nak buat ni ya? tolong bagi saya idea maka orang alim balik istikhara bermesyuarat dengan orang-orang dekat dengannya akhirnya Allah cetuskan satu ilham iaitu dibuatkan raja ni sebentuk cincin ni cerita Imam Ghazali bawa dalam Ihya Umidin cincin itu tuan-tuan bertulis padanya semua ini akan berakhir dia pun hadiah kepada raja itu Raja yang zalim ini, tengok cincin, dia pakai, dia senyum. Setiap kali nak buat tinggalkan pada orang, tengok cincin, semua ni akan berakhir. Kau disanjung orang pada hari ni, besok belum tentu lagi. Kau akan mati. Jangan maniaya kau orang. Semua akan berakhir. Tengok tu, Allah bagusnya ustaz ini, bagusnya ulama ini. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan Allah berkati kita. Mudah-mudahan Allah beri keimanan yang subur kepada kita, keturunan kita, anak-anak kita. Wallahumma'ala, wasallallahu ala Sayyidina Muhammad. وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته